Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu 'alaihi wasallam. اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية وأوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والاندفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. Kata pengarang Al-Syeikh Muhammad Ar-Ra'ini Al-Maliki rahimahullahu ta'ala. Wa qawlihi wa la zala manhalan wa la zala manhalan wa la zala munhalan bijar'aika al-qatru. Jadi masih sambung perbahasan berkaitan dengan kana wa akhawatuha, yaitu awamilun nusakh ataupun amil nawasikh, amil bagi perkara yang boleh menasakhkan mubtada dan khobar menjadi hukum yang baru. Maka dia sambung pada perbahasan berkaitan dengan zala, fatia, bariha, yang mana zala, fatia dan bariha ni boleh berlaku fi'il yang naqis kalau ada syarat-syaratnya. Jadi syarat pada zala, fatia, bariha, infakka tu ialah mesti didahului oleh haraf nafi ataupun oleh haraf nahi ataupun doa. Baik. Jadi nafi tu makna tidaklah, nahi tu jangan. Ha, doa pun sama juga. Doa tu berada pada makna nafi. Right? Maka dia sambung wa qawlihi, dia sambung syair contoh bagi puak-puak zala ni. Maka dia kata wa qawlihi wa qawli syair. Dan katanya kata syair. Right? Dan katanya kata syair. Wa la zala munhallan bijar'aika. Al-Qatru. Hai. Wala zala senantiasa. Zala ni hilang. La tidak. Ha, tidak hilang. Makna senantiasalah munhalan. Munhalan ni panggil makanu syurbi. Tempat minum. Bijar'aiki. Ha, sini kalau balik aiki makna merujuk pada seorang perempuan. Bijar'aiki. Hai. Bijar'aiki iaitu jara'ah ni makna nak menelan sesuatu. Hai, nak menelan sesuatu. Al-qatru tu air, air hujan. Al-qatru tu dia panggil isim la zala. Munhalan tu khabar la zala, khabar muqaddam. Ha, jadi asal ayatnya wala zala al-qatru munhalan bi jara'iki. Senantiasalah air hujan itu menjadi tempat minum bagi minuman engkau ataupun bagi ketika mana engkau tu nak telan air. Hai, jar'a. Kalau jar'a erti makna lain ialah ibtala'ahu wahidatan, seseorang menelan sesuatu dengan sekali. Ha, tu jar'a. Jar'a. Hai,
Ha, jadi syahid dia pada lazala tu lah. Ha, tak tahu yang lain pun tak apa. Cuma lazala nak bagi tahu lazala tu kena didahului nafi. Zala tu mesti didahului nafi untuk jadikan dia fi'il naqis. Wasalithu, dan bermula yang ketiga. Yakni bahagian yang ketiga daripada tiga bahagian fi'il naqis. Ha, kerana fi'il naqis ada tiga bahagian. Pertamanya kana wa akhawatuha, yang kedua inna wa akhawatuha, yang ketiganya dhanna wa akhawatuha. Ha, tu yang tiga fi'il naqis lah. Kemudian sekarang ni dia nak bahas pula berkaitan bahagian yang ketiga. Yang ketiga daripada mana ni? Yang ketiga daripada katanya dulu apa nama tu, dia ada tiga bahagian. Pertama, tak ada syarat langsung. Tak ada syarat langsung, contoh kana lah. Tak perlu ada syarat apa-apa. Yang keduanya zala infaka fatiha tu dia kena didahului oleh haraf nafi ataupun haraf nahi ataupun doa. Ni yang ketiga. Ha, yang ketiga. Wasalithu ay wal qismu thalithu, bermula bahagian yang ketiga itu khabar ma ya'malu hadzal amala, barang yang beramal ia, ia barang. Dhamma mustatir huwa fa'il, kembali kepada ma. Barang yang beramalah ia, ia barang itu hadzal amala, akan sebagai amalan ini. Hadza maf'ul mutlaq, al amala badal hadza. Baik. Jadi asalnya ma ya'malu amalan, ha, tidak beramalah ia, ia suatu itu, barang itu akan sebagai amal. Amal apa ni? Amal menasakkan khobar, merofakkan isim. Ha, tu, tu amal tu lah. Ha, bisyarti, dengan syarat. Ha, ni yang ketiga ni ada syarat pula. Tadi syarat lain, ni syarat lain. Bisyarti, dengan syarat anta taqaddamuhu, anta ayyataqaddama, bahawa mendahului ia oleh ma barang al-masdariyatu, oleh ma al-masdariyah. Ayataqaddama ta'wil masdar jadi mudhafun ilaih syarti, antu an-masdariyah. Ha, ta'wil masdar jadi taqaddama yataqaddamu taqadduman, ay bisyarti taqaddumi ma al-masdariyati. Ha, jadi gitu. Ha, dengan syarat bahawa mendahuluilah ataupun terdahululah oleh barang, oleh ma, ma yang sifat al-masdariyatu, ma yang dinisbahkan kepada masdar, dia panggil ma masdariyah. Al-zarfiyatu, bukan setakat zar, bukan setakat masdariyah, bahkan zarfiyah, sifat kedua bagi ma. Ay al-mansubu ila al-zarfi, yang dinisbahkan ma itu kepada zaraf. Makna dia dengan makna zaraf dengan makna masdar, ma ni. Apa dia? Wahwa, dan bermula dia, dia ma mubtada khabar. Dama, ialah lafaz dama. Ha, dama tu. Dama ni makna senantiasa lah. Tapi bila kata apa nama tu? Bila kata dama ni kena dengan makna senantiasa dengan syarat kalau dia didahului ma masdariyah zarfiyah. Ha, ma tu dia kena dahulukan daripada dama. Barulah dia jadi fi'il naqis yang merafa'kan isim dan menasakkan khabar. Ha, de. Nahwu ay wa mithalu zalika. Bermula contoh demikian itu, nahwu umpama kata engkau, nahwu qaulika umpama kata engkau, ma dumtu hayya. Ha, ma tu ma masdariyah zarfiyah. Masuk pada dumtu. Jadi dumtu tu asal pada dama itulah. Jadi bila kita takwil masdar dan ma tu kita jadi zarfiyah, dia akan jadi muddata dawami hayyan. Ha, jadi gitu. Selama mana aku itu hidup. Ha, tu. Hayyan tu khobar dumtu. Hayyan tu khobar, betul lah, khobar dumtu. Fa'il bagi tu tu, fa'il tu jadi isim madama. Ha, ma dumtu hayyan. Ha, jadi takwil masdar dengan zarah dia akan jadi muddata dawami hayyan. Selama mana aku ini hidup. Ha, Jadi muddata tu zaraf, zaraf zaman lah. Ha, dama fi'i, tiba-tiba jadi dawam. Dawam tu masdar. Ha, tu yang zarfiyah masdariyah tu. Ma tu. Dia menukarkan ma tu jadi masdar.
dan ma itu sendiri jadi dharaf iaitu muddata. Ha. Ini surah Al-Maryam, surah Maryam ayat yang ke-31. Ha, ma dumtu hayya. Jadi ma dumtu tu ma tu ma masdariyah dharfiyah mabniyun ala sukun lah. Ala mahalla lahu min al-i'rab. Macam biasa. Ma tu dumtu tu i'rab lah, fi'il fa'il. Cuma fi'il tu fi'lun madin naqisun. Ha, fi'il madhi yang naqis. Ha, fi'il madhi yang naqis. Kemudian tu dia punya fa'il dia. Ha, tu dia punya fa'il dia. Watta'u dhamirul mutakallimi ataupun watta'ul mutaharrikatu, ta yang berbaris itu. Ha, atta'ul mutaharrikatu dhamirul mutakallimi fi mahalli raf'in ismuha ismu madama. Ha, itu. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, summiyat ma hadhihi masdariyatan, dinamakan akan ma ini. Ha, ma tu naik fa'il summiyat, dinamakan akan ma ini, inilah ma ni, apa dia dinamakan masdariyatan, itu maf'ulun bih summiyat. Ha, summiyat ni dia muta'adi dua maf'ul, cuma yang pertama jadi naik fa'il kerana dia mabni lil majhul, yang kedua jadi maf'ulun bih. Ha, dinamakan dia tu masdariyah. Sebab apa? Li'annaha. Kerana bahawasanya nyoma tu. Dinamakan masdariyah kerana bahawasanya ma itu. Bahawasanya ma itu. Mana tadi? Tuqaddaru. Ditakdirkan dia. Ditakdirkan ma. Yang ni ditakwilkan ma tu. Bil masdari jar majru ta'aluk pada tuqaddaru. Dengan masdar. Ha, dengan masdar. Yang mana masdar tu jadi mudhaf. Masdar tu jadi mudhafun ilaih. Muddata dawami. Ha, dawami tu mudhafun ilaih lah. Di samping dia tu. Erok sebagai mudhaf bagi ya. Ha, ya pada ana tu. Ma dawama apa? Muddata dawami. Ha, dia mudhafun ilaih lagi pula mudhaf. Ha, cuma mudhaf ni dia bukan mahal erok. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala. Batu, mana dia? Ha, tuqaddaru, ditakdirkan dia bil masdar, dengan masdar. Ditakdirkan dia, ditakdirkan ma tu bil masdar. Ditakdirkan dia, ditakdirkan da ma tu bil masdar, dengan masdar. Okey. Ha, betul lah, ditakwilkan akan ma serta selepasnya. Ma wa ma ba'daha. Ha, begitu. Ha, jadi dhamir pada tuqaddaru tu hiya kembali kepada ma wa ma ba'daha, ma dan selepas ma, iaitu dama tu lah. Wa huwa, dan bermula dia masdar itu khabar ad-dawamu, lafaz ad-dawam. Dawam makna sentiasa. Lepas tu kita takdir muddata dawami hayyan. Wa summiyat, kenapa pula dinamakan ma tu dharfiyah pula? Wasummiyat ay wasummiyat ma, dia dan dinamakan akan ia akan ma, dhamir mustatir hiya kembali kepada ma, naik fa'il. Maf'ulun bih dharfiyatan, dinamakan dia dharfiyah. Sebab apa? Liniyabatiha, liniyabati ma, kerana gantinya nya ma itu anil dharfi, daripada dharaf. Ma tu bukan dharaf, dia ganti dharaf. Mana selagi bila ditakwil masdar akan disekalikan sekali dengan dharaf. Apa dharaf tu? Wa huwa, dan bermula dia dharaf khabar al-muddatu, ialah muddah. Muddah ni tempoh lah, ketika. Ha. Muddata dawami hayyan, selama mana tempoh aku ni hidup. Ha. Wa yajuzu fi khabari hadhihi al-af'ali, dan haruslah. Ha, wa yajuzu, dan haruslah fi khabari hadhihi al-af'ali, fi khabari jar majrur hadhihi mudhaf ilaih al-af'ali badal hadhihi, haruslah pada khabar segala fi'il ini. Fi'il mana? 13 ni lah. Fi'il daripada kana sampai madama ni ada 13. Semua ni ayyatawassata. Ha, tawassata ya tawassatu. Ha, jadi kita baca dengan bina bil majhul lah, ayyutawassata.
ayyutawassata fa'al. Ha, naik fa'al ada depan tu. Ha, ditengahkan ataupun kita boleh kata yutawassatu naik fa'al kembali kepada khabarnya lah, khabar hadhil af'al. Ha, boleh tak? Ha, ha, betul lah. Yutawassatu naik fa'al kembali kepada khabar. Yutawassata ay yutawassata khabaru hadhil af'ali. Ha, yutawassata baca masuk kerana an masdariyah. Ha, an masdariyah ay yutawassata ta'wil masdar jadi fa'il yajuzu. Ha, tu. Ia akan jadi tawassutuhu. Ha, tu. Dan haruslah pada khabar segala fi'il-fi'il ini bahawa diketengahkan ia, diketengahkan khabar fi'il ni bainaha ay baina hadhil af'ali, antara fi'il-fi'il ni, fi'il 13 ni, wa baina is wa baina ismiha, dan antara isimnya, isim fi'il-fi'il ni, hadhil af'al. Ha, eh? Jadi makna yang nak kata boleh ke tak dia mendahului isim? Ha, contoh kita buat ayat kana zaidun qaiman. Boleh tak kita buat kana qaiman zaidun? Ha, maka dia kata harus. Boleh. Sebab asalnya kana zaidun qaiman adalah zaid itu seorang yang berdiri. Tiba-tiba kita buat kana qaiman zaidun adalah seorang yang berdiri itu ialah zaid. Ha, maka itu dia panggil khilaful asli. Dia bercanggah dengan hak asal. Hak asalnya kana zaidun qaiman. Ha, tiba-tiba dia bercanggah khilaf dengan hak asal tarkib. Dia jadi khobar dulu. Kana qaiman zaidun. Boleh ke tak? Boleh. Sebab apa boleh? Kerana kuat amalannya. Amalan dia mendahulukan khobar ketika itu masih lagi kuat, ada kekuatan. Hai. Ha, jadi sebab apa kita letakkan, boleh letakkan khabar tu berada di tengah-tengah antara fi'il dengan isim fi'il tu, dengan isim hadhil af'al tu, kerana kita melihat kepada keadaan fi'il-fi'il ni, fi'il yang tidak bercanggah, yang tidak menegah, yang tidak menegah, ada satu penghalang kepada isim dia. Ha, isim dia duduk belakang tak apa, ada penghalangnya. Penghalang apa dia? Khabar yang ditakdimkan, khabar yang didahulukan. Ha, tak apa. Ha, sebab kita melihat fi'il tersebut tidak menghalang, tidak menghalang khabarnya duk di khabarnya didahulukan berbanding isimnya. Ha. Ha, eh. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, dia pun bagi contoh nahwu ay wa mithalu dhalika. Bermula contoh demikian itu khabar nahwu ay nahwu qawlihi taala. Seumpama firman Allah taala, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Ha. Wa kana haqqan alaina, dan adalah hak atas kita nasru, menolong al mukminina, akan orang-orang yang beriman. Nasru masdar, al mukminina mudhafu ilih, nasru tu isim kana muakhar, haqqan khabar kana muqaddam, alaina jar majru. Ha, tu jadi didahulukan khabar berbanding isim, yang mana asalnya wa kana nasrul mukminina haqqan alaina. Ha, tapi di khilaful asl, dia beza dengan hak asal, dia letak wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Ha, eh? Bila dia mendahulukan khabar yang sepatutnya duduk belakang, maka tubik kaedah taqdimu ma haqqahu at-ta'khir yufidul hasra. Ha, eh? Taqdimu, mendahulukan, ma haqqahu at-ta'khir, perkara yang berhak di belakang, yufidul hasra, memberi faedah hasar, sepatutnya di belakang. Kana wa kana nasrul mu'minina haqqan alaina, sepatutnya begitu. Tiba-tiba dia duduk depan, ha, maka tu memberi faedah hasar. Apa hasar? Khusus, batas. Mana? Hanya yang berhak atas kita ni ialah menolong orang mukmin. Ha, begitu. Ha, jadi kalau dia buat ayat wa kana nasrul mu'minina haqqan alaina, adalah pertolongan orang-orang yang beriman itu berhak ke atas kita. Mana bukan setakat pertolongan ke atas orang mukmin yang berhak atas kita, ada pertolongan, ada benda lain juga yang berhak atas kita. Ha, tu ayat biasa. Tapi bila didahulukan khabar,
di belakang ke isim, maka dia jadi hanya sahnya yang berhak atas kita itu ialah menolong orang yang beriman. Surah Ar-Rum ayat 47. Wa qawli syairi, ataf kepada nahu qawlihi ta'ala. Dia sepatut kalau nahu tu dia takdir nahu qawlihi ta'ala. Lepas tu dia majrur juga. Wa qawli syairi, dan seperti kata orang syair. Dia kata, sali in jahiltin nasa anna anhum falaysa sawa'an alimun wa jahulu. Dia kata, sali, tanyalah aku. In jahilti, jikalau tak tahu oleh engkau, jahil oleh engkau seorang perempuan, akan maf'ulun bih annasa, akan manusia. Anna daripada daripada kalangan kami, anhum daripada kalangan mereka. Falaysa sawa'an, maka tidaklah sawa'an, sama. Ni dia punya syahid ni. Sawa'an tu khobar laysa muqaddam. Alimun tu isim laysa muakhar. Tidaklah sama alimun, orang yang tahu, wajahulu, dan orang yang jahil. Tak sama. Antara orang jahil dengan orang alim tak sama. Jadi syahid dia pada alimun dengan jahulu dan sawa'an. Sawa'an tu khobar laysa muqaddam. Alimun tu isim laisa muakhar, jahulu ataf kepada alimun. Sali tu fi'il amar lah, fi'il amar untuk anti. In jahilti, jahilti fi'il fa'il, annasa maf'ulun bih. Habis. Wa yajuzu, dan harus lagi. Kita buat waw istiknaf. Harus juga anta taqaddama, ta'wil masdar jadi fa'il yajuzu. Ay taqaddumu. Jadi gitu. Bahawa terdahululah akhbaruhunna oleh khabar-khabar mereka itu. Mereka itu fi'il itulah, fi'il yang 13 tu. Boleh juga mendahulukan khabar mereka alaihinna, ala hadihil af'ali, atas segala fi'il-fi'il 13 ni. Bukan setakat harus mendahului isim kana ataupun isim akhwat kana, bahkan harus juga mendahului kana dan akhwat kana. Harus juga mendahului kana dan akhwat kana. Tapi hak tu menurut mazhab Basrah. Hak tu menurut mazhab Basrah. Yang kata harus mendahulukan khabar daripada fi'il ni, kalaulah tidak ada benda-benda yang mewajibkan dia duduk depan. Tidak ada perkara-perkara yang mewajibkan khabarnya duduk depan, barulah harus untuk dia duduk di hadapan fi'il. Kalau ada benda yang mewajibkan dia duduk depan, contohnya ada isim istifham ataupun haraf istifham. Contoh, aina kana zaidun. Contoh, aina kana zaidun. Aina kana zaidun. Jadi aina tu khabar dia, khabar tu wajib duduk depan. Dia bukan harus duduk depan. Khabar dia wajib duduk depan. Kana zaidun. Zaidun isim kana. Aina tu dia akan jawab nanti. Ai kana zaidun fil madrasah. Fil madrasah ta'aluk suatu mahzuh khabar kana. Jadi aina zaidun, aina kana zaidun, aina kana zaidun tu, aina tu jadi khabar. Zaidun tu isim kana. Khabar dia wajib duduk depan sebab dia tu nak menanya ke sesuatu, dia panggil benda yang sepat, benda yang mesti duduk depan. As-sadar, as-sadarah, benda yang mesti duduk depan. Sama jugalah kam kana malikun. Kam kana malikun. Berapakah pemilik dia? Berapakah pemilik itu? Pemilik itu ada berapa? Kita akan jawab kana al-maliku sekian-sekian. Sekian-sekian tu khabar kana. Jadi dia menempati pada kam. Kam tu kam tu soalan dia. Jadi di sini dia wajib mendahulukan khabar, bukan lagi harus. Yang kita nak bincang sekarang ni harus mendahulukan khabar atas fi'il 13 tu. Fi'il 13 tu. Yang kana kana dan sebagainya. Kana wa akhawatuha. Kemudian itu kita kata kadang-kadang dia tu wajib didahulukan. Ada juga kadang-kadang wajib diketengahkan. Contoh kita buat ayat istithna, ayat pengecualian. Laisa qa'iman illa zaidun. Contoh. Laisa qa'iman illa zaidun.
Laisa qa'iman. Qa'iban, khabar laisa. Zaidun tu isim laisa mu'akhar. Ha, dia bukannya jadi badal ke ataupun mustafna, bukan. Sebab apa tidak jadi mustafna? Sebab dia, ya, apa nama, laisa tu dia tak ada isim laisa lagi. Dia hanya ada khabar laisa dulu. Jadi bila sebelum illa itu tidak lengkap ayat dia, maka selepas illa di'irabkan bihasabil awamil. Berdasarkan awamilnya. Dia menuntut fa'il, maka i'rab dia fa'il. Dia berkehendak pada maf'ul, maka hukum dia maf'ul selepas illa. Jadi sini ada yang wajib diketengahkan. Laisa qa'iman illa zaidun. Jadi qa'iman tu khabar laisa muqaddam. Zaidun isim laisa mu'akhar. Itu pun terkeluar daripada perbahasan yang kita duk bahas ni. Kemudian kata, ataupun benda satu lagi yang wajib takhir. Yang ketiga, yang wajib takhir. Wajib takhir ni bila mana? Bila dia tu ada ayat tanya contohnya. Hal kana zaidun qa'iman? Contoh, adakah Zaid ni berdiri? Jadi qa'iman memang kena duduk belakang lah sebab dia pertanyaan. Dia tak boleh. Qa'iman hal kana zaidun? Tak boleh. Qa'iman hal kana zaidun? Tak boleh. Dia kena hal kana zaidun qa'iman? Adakah Zaid itu telah berdiri? Jadi gitu. Jadi kalau yang wajib diakhirkan khabar kana, wajib diketengahkan khabar kana, wajib didahulukan khabar kana, hak tu tak masuk dalam wa yajuzu ayyataqaddama akhbaruhunna. Yang harus untuk mengkedepankan khabar yang 13 fi'il tu atas fi'il dia tu, hak tu harus tu selain daripada tiga tu. Iaitu wajib takhir, wajib tawassut duk tengah, dan wajib dikedepankan. Itu yang wajib. Ini kita duk bincang yang harus. Kemudian, jadi contoh yang harus tu kita buatlah. Tadi dia buat kana zaidun qa'iman. Kana qa'iman zaidun. Tadi perbahasan kana qa'iman zaidun. Hak sekarang ni qa'iman tu duduk depan lagi pada kana. Qa'iman kana zaidun. Jadi gitu. Bukannya kana qa'iman zaidun. Qa'iman kana zaidun. Tu yajuzu ayyataqaddama akhbaruhunna alaihinna. Tu contoh dia. Kalau contoh ya juzu hak sebelum ni tadi tu, hak tu contoh kana qa'iman zaidun, dia mendahului isim kana. Hak ni dia mendahului isim kana, bukan mendahului isim kana saja, mendahului kana tu sendiri. Qa'iman kana zaidun. Berdirilah adalah ia Zaid. Habis. Illa semua tu boleh kita dahulukan atas fi'il dia kecuali. Illa ni makna tak masuklah. Illa laisa ai illa khabar laisa, melainkan khabar laisa. Khabar laisa tidak boleh mendahului laisa. Contoh kita buat laisa zaidun qa'iman, tidak boleh kita kata qa'iman laisa zaidun, bukan, tak boleh itu. Jadi yang kata tidak boleh mengkedepankan khabar laisa ke atas laisa ni menurut pendapat yang mu'tamad, menurut pendapat yang asah. Menurut pendapat yang asah dan menurut pendapat yang mu'tamad. Sebab apa dia begitu? Tak boleh kita kata qa'iman laisa zaidun kerana dia qiyas kepada khabar asa. Dia qiyas kepada khabar asa. Apa hal dengan khabar asa? Sebab bila khabar asa, asa itu sendiri, perkataan asa itu sendiri dia panggil lafaz jamid. Bukan lafaz yang mutasarrif. Lafaz mutasarrif ni mana dia boleh tasrif. Kana yakunu kun. Qama yaqumu qum. Boleh tasrif tu mutasarrif. Isim jami', fi'il jami' ni mana fi'il tersebut dia tidak ada tasrif dia, tidak ada fi'il mudhari', ataupun ada fi'il mudhari', tidak ada fi'il amar, tidak ada isim kana, isim fa'il, isim maf'ul. Tu dia panggil fi'il jami'. Jadi antara fi'il jami'nya laisa kerana qiyas kepada asa. Maka sebab itulah laisa tidak boleh didahului oleh khabar laisa. Tu illah dia. Jadi khabar laisa tidak boleh mendahului laisa kerana qiyas kepada asa, yang mana asa tu fi'il jamid. Laisa pun fi'il jamid. Dan asa, khabar asa tu secara ittifaq sepakat ulama, dia tidak dapat mendahului khabarnya ke atas asa. Tidak boleh kita kata asa, tidak boleh kita kata qa'iman asa zaidun, tak boleh. Begitu juga qa'iman laisa zaidun pun tak boleh.
Itu satu satu alasan. Alasan yang kedua, tidak boleh khabar laisa mendahului laisa ialah kerana laisa itu sendiri maknanya nafi. Laisa itu sendiri maknanya nafi, tidak. Jadi tidak ni mestilah manfi duduk belakang. Benda yang dinafikan tu duduk belakang. Tak ada benda yang dinafikan didahului atas nafi tak. Main bola tidak. Tak ada itu. Main bola tidak. Tidak main bola. Betul. Mana orang panggil main bola tidak? Tak ada. Masuk kelas tidak. Bukan. Tidak masuk kelas. Itu. Itu alasan yang kedua. Habis. Kemudian kata musannif, melainkan laisa yakni khabar laisa. Wadama. Tapi kita kata tadi menurut pendapat yang asah, menurut pendapat yang mu'tamad, khabar laisa tak boleh mendepani laisa. Tapi sebahagian ulama, seperti beberapa ulama terdahulu di kalangan Basrah, Al-Imam Al-Farra, Al-Imam Ibnu Burhan, Al-Imam Az-Zamakhsyari, Al-Imam Ash-Shalubin, Al-Imam Ibnu Usfur, daripada kalangan ulama-ulama mutaakhirin, dia kata boleh khabar laisa ni didahului atas laisa. Dia kata boleh. Sebab dia dalilkan ayat Quran. Ayat Quran dia kata apa? Ala yauma ya'tihim laisa masrufan anhum. Ala, tidakkah? Yauma ya'tihim, akan datang satu hari mendatangi azab kepada mereka. Laisa masrufan anhum, tidaklah boleh dielok daripada mereka itu. Dielok apa? Dielok azab itulah. Jadi asalnya begini, ala laisa masrufan yauma ya'tihim anhum. Asalnya gitu. Asalnya ni bukan bab laisa ni. Bukan dalam bab khabar laisa ke apa. Dia sebab masrufan tu dia muta'adi dengan yauma ya'tihim kat belakang. Jadi asal ayat dia gini. Ala laisa masrufan yauma ya'tihim. Tidakkah engkau tidakkah engkau lihat ataupun tidak beringatlah laisa masrufan, tidaklah azab itu dapat dielak yauma ya'tihim, pada hari datangnya azab kepada mereka. Tu asal ayat gitu. Pusing, Allah Taala pusing. Ala yauma ya'tihim laisa masrufan anhu. Jaga-jagalah yauma ya'tihim, pada hari datangnya ia ke atas mereka itu. Apa ia tu? Azab. Laisa masrufan, tidak dapat azab tu ditolak anhum daripada mereka. Asalnya masrufan tu muta'adi dengan yauma. Yauma tu zaraf. Yang sepatutnya zaraf ni sebelumnya ada madhruf, ada muta'alik dia. Bukan madhruf, muta'alik dia. Muta'alik dengan apa? Muta'alik dengan masruf. Masruf tu sepatutnya duduk belakang, yauma tu duduk depan. Ni sekarang yauma tu duduk depan. Sebelum laisa pula. Itu dalil sebahagian ulama mengatakan boleh mendahulukan khabar laisa. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, wadama dan dama. Dama dengan mana? Khabar dama lah. Khabar dama pun tak boleh nak didahulukan. Tak boleh. Khabar dama pun tak boleh didahulukan. Khabar dama tidak boleh didahulukan ni ijma', ijma' lah. Ittifaq ulama. Sepakat ulama. Tak ada ijma'. Ijma' ni kalau ingkar jadi kafir bukan. Ittifaq lah. Sepakat para ulama nahwu kata tidak boleh khabar dama ni didahului atas dama. Contoh kita buat ayat, madama zaidun qa'iman. Senantiasalah Zaid itu berdiri. Tak boleh kita buat qa'iman madama zaidun, tak boleh. Kemudian kata musannif rahimahullah, dia pun bagi contoh. Taqaulika, seperti kata engkau. Ai wa mithalu jawazi tataq wa mithalu jawazi taqaddumi akhbarihinna alaihinna tu. Taqaulika, seperti kata engkau. Aliman kana zaidun. Aling adalah Zaid tu. Asalnya kana zaidun aliman. Adalah Zaid itu seorang yang alim. Tiba-tiba dia kata aliman kana zaidun. Aling Zaid itu. Tu. Kalau kita buat kana aliman zaidun, hak tu pun boleh juga. Kalau aliman kana zaidun pun boleh juga. Tapi khilaful asl, yang menyalahi yang asal, yang asalnya kana zaidun qaiman. Tu.
Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, wali tasari fi hadhihi al-af'ali. Habis, selesai. Masuk bab lain pula. Sekarang ni kita nak apa dapat? Kita nak panggil wali tasarif, dia nak bincang pasal ni. Daripada 13 fi'il-fi'il ni, ada yang boleh tasrif secara sempurna, ada yang boleh tasrif tapi tak sempurna, ada yang tak boleh tasrif langsung. Yang tak boleh tasrif langsung ialah laisa, mengikut sepakat ulama. Laisa memang tak boleh tasrif. Tak ada laisa, yulaisu, laisan, tak ada. Bukan gitu. Tasrif di sini makna dia tidak boleh kita buat fi'il madhi, fi'il mudhari', fi'il amar, masdar, isim fa'il, isim maf'ul, isim makan, isim zaman. Itu tasrif lah. Dalam bab sharaf dia panggil mutasarrif. Jadi ada yang tidak boleh tasrif sama sekali, iaitu laisa menurut sepakatan ulama, dan lafaz dama menurut pandangan yang asah, menurut pendapat yang mu'tamad dalam nahwu. Menurut pendapat yang mu'tamad dalam nahwu. Yang kedua ialah fi'il yang boleh tasrif tapi tidak sempurna, dia panggil naqis. Fi'il yang boleh tasrif tapi tidak sempurna, dia panggil naqis. Iaitu zala dan puak-puak dia. Zala, infakka, bari'a, apa? Bari'a, infakka, fati'a. Fati'a bukan bari'a, fati'a, zala. Set-set itulah. Hak tu tasrih dia kurang. Zala, apa? Infakka yang faku. Okey, fi'il madhi, fi'il mudhari'. Fi'il madhi, fi'il mudhari'. Tapi tak boleh infak dia jadi fi'il amal. Tak boleh. Sebab dia dengan makna senantiasa, bukan makna suruh tu. Kalau tadi fi'il akan datang nombor 3. Jadi dia tak boleh buat fi'il amar. Dia boleh buat fi'il madhi yang fi'il mudhari' saja, sebab dia ada ma nafi, ma nahi. Ma zala, senantiasa hilang. Senantiasa tu sama ada ma zala makna madhi, ma yazalu dengan makna sentiasa. Sentiasa akan datang. Ma zala makna madhi, yazulu ataupun yazalu tu dengan makna akan datang, fi'il mudhari'. Tapi fi'il amal tak ada. Mazil tak ada gitu. Mana ada mazil gitu. Yang ketiganya ialah dia boleh tasrif secara sempurna. Makna fi'il mudhari' boleh, fi'il madhi boleh, fi'il amar boleh. Kana yakunu kun. Boleh. Kana yakunu. Kana fi'il madhi. Yakunu fi'il mudhari'. Kun fi'il amar. Boleh itu. Tasrif secara sempurna. Maka dia pun sebut wali tasari fi hadhihi al-af'ali, dan bagi tasrif-tasrif fi'il-fi'il ini, li tasari fi jar majrur wa huwa mudhaf, itulah hadhihi mudhafu ilaih al-af'ali badal hadhihi. Apa tu tasrif ini fi'il? Fi'il apa tu? Fi'il nasikh lah dia panggil. Fi'il nasikhah, fi'il yang menasakhkan mubtada dan khobar menjadi hukum lain. Minal mudhari'i, daripada fi'il mudhari'. Wal amri, dan amar. Ini tasrif. Ni bayan bagi tasrif. Tasrif tu apa dia? Dia boleh jadi fi'il mudhari', dia boleh jadi fi'il amar. Wal masdari, ataf lagi. Dan dia boleh jadi masdar. Wasmil fa'ili, dan isim fa'il. Dia boleh jadi isim fa'il. Kalau kana jadi kainun. Apa tadi? Wali tasari fi hadhihi al-af'ali minal mudhari'i wal amri. Wal masdari wasmil fa'ili ialah ma thabata, ialah barang yang telah ma lil madhi, ay ma thabata lil madhi, barang yang telah sabitlah ia barang pada madhi, minal amali, daripada amalnya. Okay, sekarang ni kita dah bahas tadi tu, yang dulu-dulu tu, kana wa akhawatuha tu, yang kita kata kana zaidun qa'iman. Kana tu kita guna fi'il madhi. Dah sekarang ni kalau fi'il mudhari' lagu mana? Fi'il mudhari', fi'il amar, masdar, isim fa'il. Lagu mana? Ma lil madhi minal amal. Barang yang telah sabit pada fi'il madhi dari sudut amal. Minal amal tu bayar bagi ma. Apa ma? Minal amal. Daripada amal. Amal apa dia? Menasakkan khobar, merofakkan isim. Sama juga untuk mudhari', sama juga untuk fi'il amar, sama juga untuk masdar, sama juga untuk isim fa'il. Boleh. Jadi makna dia akan menasakkan khobar, merofak ke isim juga. Walaupun dia fi'il mudhari', walaupun dia fi'il amar. Jadi fi'il amar dia punya rofaknya ialah fa'il dia lah.
isim dia tu adalah fa'il dia lah. Kemudian selepasnya itu baru khabarnya. Sama juga masdar. Masdar. Macam kaunuhu ta'ala aliman. Kaunuhu tu masdar tu, kaunuhu. Asalnya kana Allahu aliman. Asalnya gitu. Tiba-tiba kaunuhu aliman. Aliman i'rab apa? Khabar kaun. Dia sama macam fi'il madhi kana Allahu aliman. Gitu. Nahwu ay wa mithalu zalika, bermula contoh demikian itu. Bermula contoh demikian itu ialah hatta yakunu mu'minin. Surah apa ni? Surah Yunus ayat 99. Hatta, sehinggalah yakunu, mereka itu mu'minin. Mereka itu, mereka itu tu bukan i'rab fa'il tu, i'rab isim yakunu. I'rabnya isim yakunu, bukannya fa'il, sebab dia fi'il naqis. Kecuali kita kata kana sini kana tam, baru jadi fa'il. Tapi sini bukan kana tam, sebab mukminin tu jadi khabar kana, jadi khabar yakunu. Jadi sebab apa yakunu bukan yakununa? Sebab dia tu ada hatta. Hatta tu haraf nasak. Haraf nasak, maka adakah hatta tu sendiri yang menasakkan yakunu? Tidak. An mutmarah dia panggil. An yang disembunyikan. Selepas hatta tu ada an. Hatta ayyakunu mu'minina. Tu asalnya. An tu disembunyikan. An tu lah yang menasakkan yakunu. Habis. Itu untuk contoh fi'il mudhari'. Lepas tu, qul kunu hijaratan. Katakanlah oleh engkau, kunu hijaratan. Kunu hijaratan. Fi'il amal tu. Jadilah engkau itu akan batu. Fi'il amal. Contoh fi'il amal. Jadi hijaratan, khobar kunu. Fa'il bagi. Fa'il bagi kunu tu adalah. Fa'il pula dah. Kunu tu yang jamak tu, yang asalnya waw jamaah apa semua tu, kunu tu lah. Hak tu isim kana. Kana yang jadi fi'il amar. Okey, habis. Kiahlah sendiri, masdar, isim fa'il dan sebagainya. Kemudian kata musannih rahimahullahu ta'ala, wa tusta'malu hadhil af'alu tammatan. Watustamalu, dan digunakan akan naik fa'il. Hadhil af'alu, al-af'alu badal. Digunakan akan fa'il-fa'il ini. Digunakan akan fa'il-fa'il ini. Tamatan, hal keadaan. Hal tu, hal bagi af'al. Hal keadaan dia tu tamatan. Ataupun hal bagi, tu ya. Tamatan, hal keadaan dia tu sempurna. Tadi tu naqis belakang tu. Tadi itu naqis. Apa maksud naqis? Minggu lepas kata, iaitu naqis ni makna dia berhajat kepada marfu' dan mansub. Kalau tam, hanya berhajat kepada marfu' yang akan i'rabnya sebagai fa'il. Maka tidak ada khobar kana, khobar kana, khobar masa, tak ada. Khobar adha, tak ada dah. Khobar amsa, bata, walla, tak ada. Jadi, boleh tak? Boleh. Ai, apa maksud tamah ai? Mustaghniyatan. Mustaghniyatan, terkaya ia hadhil af'al. Terkaya mana tak berhajat. Terkaya apa? Ai bi marfu'iha, dengan marfu'nya. Marfu' ni tak payah. Dia cukup dengan marfu' ya. Mustaghniyan bi marfu'iha. Terkaya dengan marfu'nya sahaja. Apa marfu'nya? Fa'il. Cukup dengan marfu'. Itu takdirlah. Mustaghniyatan ai mustaghniyatan bi marfu'iha. Anil khabari, daripada khabar. Ay an talabil khabar, daripada menuntut khabar. Khabar dia tak payah dah. Terus kepada apa yang dimaksudkan fa'il. Tu fa'il yang tam. Jadi kalau fa'il ni fa'il tam, makna dia khilaful asli. Dia bercanggah dengan hak asal. Hak asalnya naqis. Asal pada kana, adha, amsa, bata, zalla, naqis. Tiba-tiba dia jadi tam. Hak tu dia panggil khilaful asli, menyalahi hak asal. Okey. Jadi apa maksud apa fi'il-fi'il ni tamah? Dengan makna dia menunjuk ke atas sabitnya sesuatu pada dirinya. Sabitnya sesuatu pada dirinya. Contoh kita kata kana
Contoh kata apa eh? Contoh kata kana Zaidun. Macam tu ya. Kana Zaidun. Apa maksud kana Zaidun? Zaid tu ada. Ai wujida Zaidun. Ada Zaid tu. Jadi Zaidun tu fa'il bagi kana. Kana tu kana tam. Jadi sabiknya ada tu pada diri Zaid. Tu thubutu thubutu syai' fi nafsihi. Sabiknya sesuatu pada dirinya. Sabiknya ada pada diri Zaid. Tu. Habis. Jadi bila dia jadi fi'il naqis, bila dia jadi fi'il tam, bila jadi fi'il tam maka makna fi'il-fi'il ni nanti akan jadi makna lazim lah, fi'il lazim. Fi'il lazim, makna fi'il yang tidak berhajat kepada muta'addi maf'ul bih. Tak payah. Dia tidak ada lepas pada tu. Mansub yang ber'irab maf'ul bih, tak ada. Apatah lagi mansub yang ber'irab khabar, lagi tak ada. Dia hanya semata-mata fa'il saja. Kemudian, bila begitu, jadi fi'il tam, kita nak takdir makna apa kana tu? Ikut yang munasabah. Biasanya orang takdir wujidalah, ada. Ataupun hasala, terhasil. Ikutlah konteks ayat. Contoh ayat Quran. Wa in kana dhu usrah. Dhu tu fa'il. Usrah tu mudhaf ilaih. Kana tu fi'il dia. Kana situ makna hasala, terhasillah orang yang payah. Orang yang susah. Ataupun adalah orang yang susah. Ada orang susah itu. Wujida. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala nahwu ay wa mithalu dzalika, bermula contoh demikian itu nahwu qawlihi taala, umpama firman Allah taala wa in kana dzu usrah, surah al-baqarah ayat yang ke-280. Kita sebut tadi ay yakni wa in hasala, ay wa in hasala dzu usrah, apabila terhasillah oleh perkara yang payah itu, orang yang payah itu, dzu dengan mana sahib. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Syahid pada tumsuna tusbihuna. Tumsuna waktu petang, tusbihuna waktu pagi. Fa subhanallah, maka maha suci Allah, hina ketika mana, tumsuna, apa tumsuna ni? Mereka berada waktu petang. Sabiknya mereka itu pada waktu petang. Jadi waw tu fa'il, bukannya isim tumsun. Fa'il. Wahina tusbihun, dan ketika mana, sabiknya mereka pada waktu pagi. Adanya mereka pada waktu pagi. Begitu. Jadi Allah Ta'ala Maha Suci, pada waktu petang mereka berada, pada waktu pagi mereka berada. Tu. Jadi situ dia tusbihuna dengan dengan tumsuna tu jadi fi'il naqis, fi'il tam. Fi'il tam. Ay, yakni takdirnya ay, yakni hina tadkhuluna fis sabahi wa hina tadkhuluna fil masa'i, ketika mana masuklah oleh mereka itu pada waktu pagi. Fis sabahi jar majrur, tadkhuluna fi'il fa'il, wa hina tadkhuluna fil masa'i, dan ketika mana masuklah oleh mereka itu pada waktu petang. Masuklah mereka itu pada waktu petang. Tu makna fi'il tam. Semua tu boleh fi'il tam illa, melainkan. Dia ada pengecualian pula. Illa melainkan zala wa fati'ah wa laisa. Ni tak boleh. Zala melainkan zala. Zala ataf wa fati'ah, dan fati'ah, zala fati'ah lebih kurang sama ya maknanya. Wa laisa dan laisa. Sebab apa? Fa innaha bihi thalathata. Maka sesungguhnya nya tiga ni khabar mulazimatun lin nafsi, melazimi ia tiga ni akan nafsi, kurang apa? Kan kita kata tadi zala fati'ah ni dia boleh tasrif, tapi tasrif dia tak lengkap, tak tam. Laisa, apatah lagi laisa ni bukan boleh tasrif. Jadi mereka ni tak bolehlah kita i'rabkan isim marfu' dia tu jadi fa'il, tak boleh. Makna dia mestilah dia tu fi'il naqis lah selama-lamanya. Wa takhtassu, habislah selesai. Kemudian masuk tajuk lain pula. Wa takhtassu, dan terkhususlah ia kana. Kana tu fa'il. Kana tu nak pada lafaz.
i'rab fa'il bagi takhtassu. Ha, terkhususlah oleh kana, yakni al-lafzat, yakni lafzatu kana, lafaz kana ni terkhusus bi jawazi ziyadatiha. Okay, kana yakhtassu, maknanya selain pada kana tak masuk dah. Ni nak bincang kana saja. Kana saja ada aspek ni, yang lain tak ada aspek ni. Apa yang terkhusus tu? Bi jawazi ziyadatiha, dengan harus menambahnya, menambah kana. Apa menambah kana ni? Menambah dengan mana? Jadi kana zaidah. Kana zaidah, tambahan. Zaidah ni pula sama ada pada lafaz dan makna. Sama ada pada lafaz dan makna. Contoh kita buat zaidun kana qaimun. Zaidun kana qaimun. Kana situ bukan kana ta, kana zaidah. Zaidun mubtada, qaimun khobar. Kana tu zaidah. Zaidah pada lafaz, tambahan pada lafaz, tambahan pada apa, tambahan pada lafaz, zaidah pada lafaz, zaidah pada makna. Apa maksud zaidah pada makna? Dengan makna dia tak ada makna. Dia tidak ada makna. Kana pada zaidun kana qaimun tu, kana di situ tu tidak menunjukkan ke atas masa. Tidak menunjukkan ke atas masa sama sekali. Dia tak menunjukkan pada masa yang lepas, masa yang lampau, tidak. Mana seolah-olah kana tu tak ada lah. Zaidah yang mana seolah-olah kana tu tak ada. Kemudian dia kata bi syarti, dengan syarat ain antakuna, ai antakuna kana, bahawa adalah kana itu bilaf zil madhi, dengan lafaz bertakluk satu mahzuh khabar takun ai sabitan sabi ia bilaf zil madhi, dengan lafaz fi'il madhi bukan fi'il mudhari'. Kana zaidah ni tak boleh pada fi'il mudhari'. Contoh kita buat apa, zaidun yakunu qaimun, tak boleh. Dia mesti sirah dia adalah fi'il madhi sahaja, tidak boleh fi'il mudhari', tak boleh. Apa tak lagi fi'il amar, masdar, isim fa'il, lagi tak boleh. Syarat yang seterusnya, wa antakuna, ataf kepada antakuna bilafzil madhi. Wa antakuna ay antakuna al-kana, bahawa adalah kana itu fi ay sabitatan, sabi ia fi hashwil kalami, pada hashwil kalam. Hashwi makna wasati, pada pertengahan kalam. Okey, kana yang berada pada pertengahan kalam, yang boleh jadi zaidah ni lima tempat. Lima tempat. Pertamanya, dia berada di tengah-tengah antara mubtada' dan khobar. Contoh hak tadilah, zaidun kana qaimun. Dia berada di pertengahan antara mubtada' dan khobar. Yang kedua, kana zaidun. Zaidah ni juga berlaku ketika mana dia berada di tengah-tengah antara fa'il dan fa'ilnya. Antara fa'il dengan fa'il. Contoh kita buat ayat, lam yujad kana mithluka. Asalnya lam yujad mithluka aja, tidak sama sekali dijumpai akan seumpama engkau. Tiba-tiba mari kana tengah-tengah tu. Lam yujad kana mithluka. Kana tu zaidah. Yang kedua. Yang ketiganya ialah kana tu kana zaidah apabila dia berada di antara silah dan mausul. Di antara silah dan mausulnya. Contoh, jaa allazi kana darabtuhu. Jaa allazi, allazi silah, isim mausul, bukan silah lagi, isim mausul. Kana darabtuhu. Okey, alladhi tu mausul, darabtuhu tu silah. Mari tiba-tiba kana, kana tu zaidah, tak ada function pun. Jadi jaa alladhi, alladhi fa'il, telah datanglah oleh orang yang telah memukul dia, telah memukul engkau akan dia. Jadi kana tu tak ada function. Tu yang ketiga. Yang ketiga betul lah. Yang keempatnya, kana tu berada di celah-celah antara sifat dan mausuf. Sifat dan mausuf. Contoh kita buat, jaa rajulun kana alimun. Asalnya jaa rajulun alimun.
telah datanglah lelaki yang aling itu, mari kana, tolong tengok. Ha, kana tu kana zaidah. Ha, eh? Jadi jaa rajulun kana alimun, kana tu buat tak tahu eh. Tu yang keempat. Yang terakhirnya ialah kana ni zaidah apabila dia berada di celah-celah antara ma ta'ajjubiyah dan fi'ilnya. Ma ta'ajjubiyah dan fi'ilnya. Contoh dalam kitab kita ni lah. Ha, baru nak masuk. Nahu. Contoh. Ha, nahu ay wa mithalu dhalika. Nahu. Contohnya. Ma kana ahsana zaidan. Ha, ma tu ma ta'ajjubiyah. Ahsana tu fi'il ta'ajjubiyah. Mari kana tiba-tiba. Jadi asalnya ma ahsana zaidan. Alangkah baiknya zaid tu. Ha, tu ta'ajjub. Mari kana celah-celah tu. Ha, kana tu zaidah. Ha, eh, lima tu. Adapun, ha, adapun kalau dia berada di celah-celah antara jar dan majrur tu tak jadi. Ha, eh. Jar dengan majrur dia tak jadi. Ha, majrur dengan jarnya tak jadi. Ha, tu. Ha, buat ah ke mana pun tak akan jadi. Ha, fi kana madrasah contoh. Ha, burung tu tak ada ah. Tak boleh. Sebab apa tak boleh? Sebab jar majrur mesti berlaziman dekat-dekat. Biasanya dekat-dekat. Fil madrasah. Tidak ada lepas fi tu satu perkataan lain kemudian baru madrasah. Tidak ada. Mesti fil madrasati terus. Jar majrur. Jar majrur mesti berlaziman. Dua-dua duduk dekat. Tidak boleh dipisahkan oleh sesuatu. Maka kana zaidah tak boleh masuk situ. Haa, tu eh. Habis, selesai. Itu pengkhususan kana yang pertama. Yang seterusnya. Watakhtasu dan terkhususlah aidan juga ai kana tu. Kana tu dikhususkan juga bijawazi hadfiha. Ha. Aidan tu kita boleh i'rab dua. Aidan sama ada maf'ul mutlaq atau hal. Ha. Takhtasu dhamir mustatir hiya fa'il kembali kepada kana. Bijawazi hadfiha dengan harus menghadafkan kana. Ini untuk kana saja. Kana ni kita boleh hazafkan. Bukan setakat hazaf kana, ma'asmiha, ma'asmi kana. Serta isim kana pun kita boleh hazaf. Ha, ni biasa berlaku. Wa ibqa. Ha, sekejap. Patu wa ibqa'i ataf lagi kepada jawazi hadfiha, ataf pada hadfiha dan harus ibqa'i khabariha, khabari kana, mengekalkan khabar kana. Ibqa'i khabari idhafah masdar kepada maf'ul. Mengekalkan akan khobarnya, khobar kana. Ha, ni biasa orang buat ghoyah ni lah. Law, walau ghaniyan. Ha, walau ghaniyan. Ay, walau kana syakhsu ghaniyan. Jikalau ada seorang itu kaya sekalipun. Ha, biasa orang buat ghoyah lah. Lagi tak bekoh ke. Ha, eh. Wadhalika dan bermula demikian itu demikian. Hadfu kana ma'asmiha tu. Menghazafkan kana dan isim kana tu. Sama ada isim dia tu dhamir ataupun zahir. Isim dhamir ataupun isim zahir boleh berlaku hazaf. Itu khabar kathirun. Kasir banyak. Ay fi kalamil Arab. Pada kalam Arab banyak berlaku. Ah tu eh, banyak berlaku begitu. Bahkan kita tak pekoh banyak berlaku macam tu. Tapi bila tu banyak berlaku tu? Ba'dal law. Selepas daripada lafaz law ataf wa in dan in sifat dua tu asyartiyataini yang dinisbahkan syarat kedua-duanya. Mana in syarat lau syarat, in syarat lau syarat. Ha, ka qawlihi alaihi salatu wassalam. Okey, sebelum tu mana selepas daripada lau, selepas daripada in kebiasaannya dihazafkan kana dan isimnya. Kalau selain daripada lau dan in ni boleh tak? Boleh, tapi kurang berlaku. Sebab tadi dia kata wadhalika kathirun. Ha, kathirun tu pada in dan lau syartiyataini. Selain daripada in dan lau boleh berlaku, tapi sikit. Ha. Sebab apa banyak berlaku pada lau, banyak berlaku pada in? Kerana in dan lau ni sebahagian daripada al-adawatu talibah li fi'lain. Adawat ni satu huruf ataupun adawat. Macam ada tulis istisna. Ada tulis istisna tu ilah. Ha, dia adawat yang menuntut fi'il. Ha, dia adawat
yang menuntut dua fi'il. Ha. Yang menuntut dua fi'il. Yang menuntut li fi'lain, menuntut fi'il lah. Ha. Eh? Menuntut fi'il. Jadi sekarang ni walau ai walau kana syakhsu ghaniyan, ha, kana tu fi'il dia. Jadi lau dengan in ni banyak berlaku hazaf kana sebab dia tu ada al-adawatu talibah lil fi'li. Dia ada wat untuk menuntut fi'il. Untuk menuntut fi'il. Mana nak ada fi'il. Tiba-tiba fi'il tu dihazahkan. Ha, okay. Maka bila dia menuntut. Ha, maka bila dia menuntut fi'il. Panjang kalam tu. Kalam tu akan jadi panjang. Maka diringkaskan. Dibuangkan. Dibuang isim dia. Jadilah tinggal khobarnya. Ha, eh. Sebab apa dikhususkan in dengan lau sahaja. Yang boleh, yang kebanyakannya dihazafkan kana dan isimnya kerana inna ni, ha, kerana in, in bukan inna, kerana in ni ialah ummu adawati syartil jazimah, ibu bagi sekalian, ibu bagi sekalian adawat syarat yang menjazamkan, ha, dia kan menjazamkan fi'il, ha, eh. In kulta kadhalika kultu, ha, contoh kulta kultu, dua fi'il. Ah, eh? Ah, betul lah tadi tu al-adawatu talibah li fi'li ini. Dia menuntut dua fi'il sebab dia fi'il jawab dengan fi'il syarat. Dia kan syarat. Ah, in qulta kadzalika qultu. Ah, qulta dengan qultu tu dia tu apa in tu menuntut kepada qulta dan qultu. Qulta tu qultu, qulta dan qultu, qulta tu syarat, qultu tu jawab. Tapi disebabkan panjang dipendekkan, dihazafkan. Ha, sama juga lau. Ha, lau kulta kadhalika kultu. Ha, kulta kultu. Jawab syarat. Ha, dia nak tu, dua tu. Tapi dihazahkan jadi ringan. Ha, jadi, in tu dia panggil ummu adawati syartil jazimah. Ibu bagi segala adawat syarat yang menjazamkan. Adapun lau, dia tu ummu adawati syarti al-ghairil jazimah. Dia itu ibu bagi adawat syarat yang tidak menjazamkan fi'il. Ha, lau tu tidak menjazamkan fi'il, in saja. Okey. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala ka qawlihi alaihi salatu wassalam. Seperti sabdanya Nabi sallallahu alaihi wassalam. Atasnya atas Nabi as-salatu wassalam. As-salah rahmat, as-salam sejahtera. As-salatu tu mubtada wassalamu ataf alaihi jar majrur ta'alluq suatu mahdzuf khabar muqaddam. Ayatnya, hadisnya, iltamis walau khatiman min hadidin. Ah, khatiman, eh? Situ khatiman. Ke khataman. Ha? Ada bagi. Ah, eh. Rasa khataman ni nak kata cincin ni. Kita tengok balik hadis, eh. Sini tulis khatiman. Khatiman ni penutup. Ini nak cari, ini nak bincang bab mahar ni. Iltamis, carilah oleh engkau walau khatiman, ha, asalnya kalau ikut walau khataman, ha, jadi lau tu arah syarat, arah syarat, ha, walau khataman ai walau, ha, ai walau kana alladhi taltamisuhu khatiman min hadidin, ha, meskipun adalah yang engkau cari itu ialah cincin min hadidin, daripada besi, walaupun cincin berbesi itulah jadi mahar. Jadi mahar ni kena permudahkan. Ha, oh, mari fawaid munakahat pula. Ha, oh, eh, jangan menyusahkan, jangan menyusahkan siapa? Orang lelaki. Ha. Oh. Kadang-kadang murah dah mahar tu. Hantaran pula mahal. Tak jadi apa. Ha, oh, eh. Tak jadi apa. Ha. Oh. Walau khatimah khataman. Khataman tu khabar kana mahzuf. Min hadidin jar majrur. Habis. Wa qawlihim, dan kata ataf pada qawlihi sallallahu alaihi wasallam tu, dan katalah sebahagian manusia, annasu majziyuna bi a'malihim, bahawa bermula manusia itu mubtada khabar, majziyuna, dapat balasanlah oleh mereka bi a'malihim jar majrur him mudhafu ilaih, dengan amalan mereka, in khairan fa khairun, ha, jawab dia, in khairan fa khairun, syarat dia. Ai in kana a'maluhum, in kanat a'maluhum khairan, ataupun in kana amaluhum khairan fa khairun, ha, jikalau amalan mereka itu baik maka baiklah, khairan tu khabar kana mahzuf.
wa in syarran ay wa in kana amaluhum syarran fa syarrun ay fa huwa syarrun. Maka jikalau amal itu jahat, maka dia itu jahat, dapatlah jahat manusia tu. Wayah abih tu yang kedua. Yang seterusnya yang dikhususkan pada kana juga, wa takhtassu dan terkhususlah ia ia kana aidan juga bi jawazi hadfi nuni mudari'iha mudari'i kana al-majzumi. Ha. Kata apa? Bi jawazi, dengan harus hadfi hazah buang nuni ataf apa mudhaf ilaih nun mudari'iha, nun mudari'nya, nun mudari' kana sifat al-majzumi, sifat mudari' yang dijazamkan, dia dijazamkan mudari' itu. Ha, eh? Jadi harus menghadafkan nun. Nun apa? Nun fi'il mudari'. Fi'il mudari' itu kena pada kana lah, yang mana kana ni dijazamkan. Ha, eh? Ha, contoh. Ha, contoh, eh. Jadi bila kata majzum, maka terkeluarlah marfu' dengan mansub. Marfu' dengan mansub tak masuklah. Ini bahagian majzum. Ha, dia tak habis lagi tu. Ha, di hazah tu illam yaliha, jikalau tidak sama sekali mengiringi akan dia, akan kana fa'il sakinun, oleh huruf yang mati. Wala dhamiru nasbin ataf sakinun, dan juga tidak diiringi oleh dhamir nasab muttasilun, sifat dhamir, dhamir nasab yang bersambung ia, biha dengan dia, dengan kana. Ha. Contoh nahu ai wa mithalu dhalika, bermula contoh demikian itu, walam aku baghiya, tidaklah aku ini perempuan yang jahat. Ha. Jadi lam aku, aku ni asalnya akunu, asal gitu. Lepas tu dia majzum dengan lam. Jadi akun. Ha, bila akun dia hazaf, dia hazaf apa tu? Dia hazaf dia hazaf waw nun tu. Dia hazaf. Mana hazaf nun lah sini. Hazaf nun. Jadi akun, asalnya akun, buang nun, buang waw, aku. Okey. Sebab apa dia buang waw tu? Sebab dia jazam. Sebab dia jazam, dia buang nun lah, buang waw pula, buang nun. Sebab dia jazam. Kemudian sebab yang keduanya ialah dia tidak diiringi selepasnya itu huruf mati. Tak tak? Aku baria, ba tu berbaris, bukan mati. Dan juga tidak diiringi selepasnya tu dhamir nasab muttasil. Tak tak? Mana ada dhamir nasab muttasil? Tak tak? Ha, si surah Maryam ayat 20. Wala takufi dhaiqin. Ha, wala takufi dhaiqin, dan tidaklah engkau itu berada pada keadaan dada yang sempit. Ai wala taku sabitatun fi dhaiqin. Jadi asalnya takunu. Ha, jadi wala taku, kalau baca wala taku jazam makna janganlah, bukan tidak. Jangan berada kamu dalam keadaan sempit dada. Ha. Jadi asalnya wala takun, buang nun. Jadi wala taku. Ha. Ha tu. Wala taku. Ha, eh? Okey. Ha, ni pun sama juga. Ha, dia ada fi'il jazam. Kemudian selepasnya tidak ada dhamir muttasil, dan selepasnya tidak ada huruf yang sakin. Ada bari bawah ya fi. Ha, eh? Seterusnya wa in taku hasanatan. Asalnya wa in takun. Ha. Insyarat. Insyarat dia menjazamkan fi'il. Jikalau adalah ia zarrah. Sebab sebelum tu dia pembahasan berkaitan dengan amalan sebesar zarrah. Zarrah itu hasanatan khobar. Khobar takut. Ha, itu baik. Sebesar zarrah itu baik. Okey. Hal ini pun sama. Tidak diiringi selepasnya dhamir mutasil dengan dia. Tidak diiringi selepasnya huruf yang mati. Ha, tidak diiringi selepasnya huruf yang mati. Kalau contoh diiringi selepasnya dhamir mutasil. Contoh kita kata yakun. Ha, right. In yakun hu. Ha. In yakun hu. Hu tu dhamir muttasil dengan yakun. Jadi nun tu kena ada walaupun dia majzum. In yakun hu. Asalnya in yakunuhu. Ha. Lepas tu dia jazamkan in yakun hu. Nun tu tetap ada sebab di selepasnya ada dhamir muttasil. Ataupun selepasnya itu ada apa nama harah yang mati. Lam yakunillah. Ha. Lam yakunillah. Lam asalnya lam yaku.
boleh nak azan nun, tapi disebabkan Allah tu ada la, apa la tu mati, asalnya lam tu mati depan tu, lam yakunillah, dia tak jadi lam yakullah, tak jadi tu lam yakunillah. Ada harah sakin. Kemudian faslun, ay hadha faslun, wa ammal hurufu wallahu a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.